Kejohanan bola keranjang kebangsaan Piala Agong Maba Matrix 2018, pasukan bola keranjang wanita Negeri Sembilan hampir pasti bergelar juara selepas menewaskan kelab Hatches dalam perlawanan kumpulan dengan 75-57, manakala pasukan lelaki PDRM kembali memperbaiki pencapaian tahun lalu apabila mara ke perlawanan akhir selepas menewaskan Westport Malaysia Dragons 74-61. Dalam aksi wanita, Negeri Sembilan jelas menguasai perlawanan dalam keempat permainan. Bermula suku pertama, mereka mempamerkan permainan pantas untuk mendahului 20-15. Momentum itu meningkat pada suku kedua perlawanan apabila menambah 18 mata dalam 11 dan 11 mata lawan. Pada suku ketiga, meskipun diberi tentangan sengit, Negeri Sembilan masih menguasai dengan tambahan mata 17-15. Manakala segalanya milik pasukan itu pada suku keempat, apabila mengumpul mata 20-16 dengan keseluruhan 75/57 mata. Negeri Sembilan kini hanya perlu menang aksi terakhir kumpulan mereka bertemu Segamat BA untuk membawa pulang trofi ke negeri itu atau sebaliknya ke Johor jika kemenangan milik Segamat. Sementara itu, dalam aksi lelaki, juara tahun 2015 PDRM kembali memburu piala edisi kali ini selepas mara ke perlawanan akhir menumpaskan Westport Malaysia Dragons. PDRM ketinggalan dua suku pertama kepada Dragons yang berpangkalan di Kuala Lumpur 19-20 di suku pertama dan 14-15 di suku kedua. Namun, PDRM bangkit dua suku berikutnya, garang di suku ketiga dengan 21-10 manakala 20-16 suku keempat untuk melengkapkan perlawanan dengan kemenangan 74-61. Menanti bekas juara 2015 itu adalah juara bertahan tahun lalu Negeri Sembilan yang turut mara ke perlawanan akhir selepas menewaskan NS Matrix 97-67.